macam tengok slide masing-masinglah. Tengok buku masing-masing. Rukun, saya guna bahasa yang mudah difahami, bukanlah bahasa bukunya. Rukun, benda yang wajib buat, benda yang mesti buat, tak boleh sengaja kita tinggal. Kalau kita tinggal rukun, akibatnya tak sah haji kita atau belum sah. Itu rukun. Mesti buat, tak buat, tak sah ataupun belum sah. Tengok slide ni. Rukun, benda yang mesti buat, tak buat, tak sah ataupun belum sah. Wajib, benda yang wajib buat, mesti buat, tak boleh sengaja tinggal. Kalau ada uzur, halangan, terpaksa tinggal, diganti dengan dam. Itu bagi faham benda tu ya. Dan rukun haji, rukun haji yang tengok di sini, perbandingan dia. Okey, kita tengok di sini. Rukun haji ada 6, niat, yang kedua wukuf, yang ketiga tawaf, 4 sa'i, 5 gunting cukur, yang keenam tertib. Ni rukun mesti buat, tak buat salah satu daripada 6 ni tak sah atau belum, belum selesai, belum sah. Mesti buat. Dan wajib ada 6 juga. Apa yang pertama, mesti di miqat. Hari ni, tajuk hari ni kita belajar tentang wajib haji, iaitu mesti niat tu di mana? Di miqat. Miqat tu mana? Kita akan detail nanti. Yang kedua, meninggal larangan, larangan ihram. Larangan ni benda haram lah, benda tak boleh buat. Bukan dilarang saja-saja tak, benda tak boleh buat haram, kalau terlibat dosa kita. Dan kena dam. Dosa dan kena dam kalau sengaja. Yang ketiga, bermalam di Muzdalifah. Kita sebut mabit. Bahasa haji ni kita sebut mabit. Mabit Muzdalifah. Sebab mabit ni ada dua. Satu mabit di Mina, satu mabit di Muzdalifah. Ada syarat-syaratnya. Yang ketiga, melontar jamrah. Melontar jamrah kubra 10 bulan. Jangan sebut melontar je. Sebab ada lagi melontar yang lain. Melontar jamrah kubra. Apa dia jamrah kubra? Jamrah ni tempat melontar lah, lubang tu. Kubra, dia ada 3 lubang. Semuanya 3 lubang. Ula, Wusta, Kubra. Yang 10 bulan ni, Kubra sahaja. Lepas tu bermalam 11, 12, 13 dan melontar pula 3 lubang terus. Tu beza kan? Yang 10 bulan, 1 lubang je. Yang 11, 12, 13, 3 lubang. Okey, ni wajib haji. Kalau ada uzur tak dapat buat, kita ganti dengan dam. Bukan sengaja malas nak buat. Tak boleh. Kalau malas nak buat, saja-saja tak nak pergi, tak nak buat, berdosa. Walaupun memang kena dam. Berdosa pun dia, haji tak jadi mabrur lah. Ha? Okey, Tuan. Ya. Ha, ya tu. Tawaf. Okey. Betul.
Itu bukan untuk tamattu' sahaja. Semua haji ifrad pun macam tu, tamattu' pun macam tu. Satu lagi apa? Qiran pun sama. Jadi dalam rukun semua ni nampak tak ada beza sangat dah antara tiga jenis haji tu. Tamattu' ke, qiran ke, ifrad. Bezanya di awal tu je. Masuk Mekah buat apa? Haji, ifrad. Masuk Mekah mula-mula niat haji terus, ha, tu jadi ifrad. Nanti bila Arafah, Muzdalifah, Mina, sama jalan. Sama perjalanan dia. Tahallul awal pun macam itulah dia juga. Ifrad. Tamattu, masuk Mekah dengan niat umrah. Selesai umrah, tunggu 8 bulan haji. Pi Arafah sama dah dengan ifrad tadi. Sama dah dengan qiran tadi. Arafah sama, Muzdalifah sama, Mina pun sama. Cuma balik sa'i tak sa'i itu je yang kita dah cerita, sa'i advance pun. Okey. Ya. Yeah. Okey, kita nak ambil satu tajuk iaitu tertib eh. Tengok slide number slide pula. Saya tak ada nombor buku pula, buku surat. Tajuknya, tajuk slide tu tentang rukun. Tentang rukun yang ada tajuk rukun tertib lepas tahallul. Okey, tertib pada kebanyakan rukun. Jumpa kan? Okey. Okey, kita tengok ni. Muka soal apa? 91. Tertib pada kebanyakan rukun, tertib ni adalah rukun haji. Rukun haji masih tajuk rukun yang terakhir kita. Rukun haji adalah dikerjakan dengan tertib pada kebanyakan rukun. Bukan semua kena tertib. Beza dengan tuan-tuan buat umrah. Umrah semua kena tertib. Tak ada, tak boleh tertib. Tertib ni maksud ikut susunan dia, flow dia tu. Nombor satu, satu lah. Nombor dua, dua lah. Kalau umrah macam tu. Kalau haji mungkin satu tetap satu. Dua mungkin jadi tiga, mungkin jadi yang kedua. Empat mungkin naik ke time, turun bawah. Ha, macam tu ya. Ada boleh tukar sikit. Didahulukan, dia kata niat memanglah yang pertama sekali. First, rukun mesti niat. Tak ada boleh lain boleh potong dia. Dia tetap ranking nombor satu. Niat daripada rukun-rukun yang lain didahulukan wukuf daripada tawaf. Sebab wukuf dan tawaf boleh, maksudnya tetap. Tak mungkin tawaf dulu baru wukuf. Niat memang nombor satu. Wukuf dengan tawaf mesti wukuf dulu baru boleh tawaf. Tapi sa'i lain sikit. Okey. Tawaf dan sa'i. Sa'i ni ada beza sikit. Ini dia kata, tetapi sa'i haji boleh dikerjakan sebelum wukuf. Sa'i ni boleh jadi nombor dua. Ada ingat tak? Dulu saya sebut, sa'i advan tu kita buat bila? Selepas niat sebelum sebelum tawaf haji, sebelum wukuf haji. Iaitu selepas tawaf pun mungkin tak tergambar lagi kan? Apa? Ingat. Untuk siapa aja yang boleh dahulukan sa'i? Haji apa? Hanya haji ifrad dan qiran. Orang ni je boleh buat sa'i awal. Okey, kita tak faham, tak faham. Dengar dulu. Okey. Nanti kita akan sebut lagi lebih jelas. Adapun yang tamattu, jadi kau tahu kenapa dia tamattu apa, qiran apa, ifrad apa. Sebab saya dah ulang benda tu, orang ifrad macam ni, orang tamattu macam ni. Jadi kalau tuan-tuan awal tak faham, tamattu tak faham, qiran tak faham, ifrad memang blur lah, lagi banyak benda yang kita tak ingat. Okey, ingat eh, saya ulang kali tamattu apa dia? Kita masuk Mekah dengan niat umrah. Itu tamattu. Selesai umrah, kemudian niat haji pula, ulang niat sekali lagi untuk haji 8 bulan. Itu tamattu. Ifrad dan qiran benda sama. Masuk Mekah niat haji, bukan umrah, niat haji. Tak kisah dia masuk 2 bulan, 1 bulan niat haji. 2 bulan niat haji. Mungkin niat pada 2 bulan, mungkin 1 bulan, mungkin 3 bulan Zulhijjah. Pulak dia masuk bila? Kalau dia niat haji, jadi ifrad atau boleh jadi qiran.
takdiran dia niat 2 in 1. 2 in 1, haji dan umrah. Okey, orang yang ifrad dan qiran, barulah ada peluang dia sa'i awal sebelum wukuf. Dia masuk Mekah, terus boleh ada cara dia boleh buat sa'i awal. Dia belum tawaf ifadah. Tawaf haji 14 bulan, 13-14 bulan. Dia dah boleh sa'i. Kalau dia masuk satu bulan dah boleh sa'i. Saya sebut dengan istilah saya, tak ada dalam buku. Sa'i idfan, buat awal. Ataupun kadang-kadang ustaz-ustaz dia jamaah, dia kata sa'i simpan. Boleh kalah sa'i simpan, buat awal-awal siap-siap. Itu istilah kita berceramah je. Sa'i idfan ni, buat sa'i dulu. Sebelum wukuf, sebelum tawaf haji. Tawaf pun. Okey, bagi orang yang haji ifrad dan qiran sahaja. Satu lagi haji tamattu', no. Tak boleh buat macam ni. Tamattu' tak boleh sa'i awal-awal. Okey. Begitu juga. Ya, kursi ni. Dia kata begitu juga cukur gunting boleh dilakukan selepas wukuf apabila masuk waktu dan sebagainya. Jadi susunan ni taklah nombor satu stay, nombor dua stay dua. Dia kata tukang sikit pikul tu, pikul ni tu rukun haji. Dia boleh dahulu-dahulu kemudian. Ya, yeah. Okey, tuan-tuan, ni antaranya, ni tertib nombor satu. Sebab tu kerja haji ni memang tak cukup untuk tuan-tuan dapat sijil di sini Majid Apala selesai, belum cukup. And di sana masa tuan-tuan di Mekah, kita akan bagi tahu lagi, ulang balik daripada rukun, wajib dan sebagainya. Jangan risau, di sana baru nampak. Ataupun untuk saya, kelas kita ni lepas raya nanti kita akan buat satu slot, satu hari kita akan buat praktikal di Arafah, kononnya Arafah lah di situ ke, Baitul Muzdalifah, Mina dan sebagainya. Ya, praktikal. Okey, sebab tu saya kata perjalanan haji ni banyak, banyak jalan. Mungkin kau ni macam ni, nombor satu. Grup ni dia buat niat haji. Lepas tu dia pergi wukuf. Okey, dia pergi wukuf Arafah lah. Berapa bulan wukuf Arafah? Berapa bulan? 9. 9 dia malamnya 10. Okey, 9 bulan. Lepas tu dia gunting dulu. Ni jarang orang buat ni, nombor satu ni. Gunting dulu, barulah dia cari peluang pergi tawaf, pergi sa'i. Kan? Macam ni. Ni jarang lah sikit, jarang buat. Okey, ya. Ada yang macam ni. Niat, wukuf, tawaf sa'i, last gunting pun boleh juga. Nombor tiga, dia tukar sini. Tuan-tuan boleh semak dalam slide lah. Apa pun ni, semua bergantung pada grup. Tuan-tuan tak boleh jalan sendiri. Jangan risau lah, ni Ustaz, saya nak pilih mana satu. Tak tengok Ustaz kita bawa macam mana. Itu je. Kalau nak pilih sendiri, celanggu. Tak pergi lari sana tak jalan, pergi sini tak jalan, sana tak jalan. Terlepas ke semua. Ini untuk ilmu je lah. Tapi apapun, Ustaz tu yang akan pandu. Biasanya kalau tabung haji, dia senang perjalanan dia satu grup sama aje, semua jemaah muasasah tabung haji sama. Ya. Kalau macam saya buat package, saya tentukanlah. Okey, package kita pergi niat dulu, lepas tu pergi Arafah, lepas tu pergi Muzdalifah adalah perjalanan aturan dia. Ya. Tuan-tuan ikut jelah, ya. Tak boleh nak, saya tak nak ikut sana, saya nak buat sendiri. Yang tu masalah. Ya. Akan tercicir banyak benda. Okey, anda boleh lihat inilah susunannya. Kesimpulan dia kata mengetahui apa itu sa'i, syarat sah dan semuanya. Baiklah, kita tengok slide seterusnya tentang wajib. Ya. Yeah. Ha. Tawaf maksudnya tawaf haji. Tawaf haji dulu baru boleh nak wukuf. Saya
Sebelum wukuf, tawaf dulu sebelum wukuf, tawaf haji tak sah. Untuk tawaf haji tak mungkin buat sebelum wukuf. Oh, kudum bukan tawaf haji. Tawaf kudum bukan tawaf haji. Lain-lain. Tawaf kudum hukumnya sunat. Tawaf kudum memang sebelum wukuf. Kedudukannya. Tawaf kudum ni tawaf selamat datang. Mula-mula sampai hotel dia terus pergi buat tawaf. Sampai Mekah. Pergi tawaf. Tawaf apa tu? Tawaf kudum. Bukan tawaf haji. Ya. Ya, betul. Cuma masalah sa'i dia boleh awal. Lain tak boleh potong. Tawaf haji tetap kemudian nanti. Ya. Yang boleh awal hanya sa'i. Selepas tawaf kudum. Tawaf kudum bukan wajib, bukan rukun. Tapi dia amalan sunat sahaja. Tapi bila dah buat tawaf kudum, berpeluang tuan-tuan nak buat sa'i. Kalau yang buat ifrad, yang buat haji ifrad dan jiran. Berpeluang. Boleh buat sa'i. Kalau tak nak, malah Ustaz, saya nak tawaf je lah, tak nak sa'i lah, dan letih eh. Tak apa, tak ada masalah. Tunda sa'inya selama tawaf satu lagi, tawaf ha? Tawaf haji, tawaf rukun. Okey, itu je. Kalau sekarang tawaf dulu, buat sa'i. Sa'i pun sa'i haji. Jadi nanti tawaf haji, tak ada sa'i dah, cukup dah yang tadi. Bagus soalan tu nampaklah. Dia faham gambaran perjalanan. Cuma keliru tadi, tawaf kudum, tawaf haji. Tawaf kudum tu benda lain. Tawaf rukun, tawaf haji lain. Tawaf rukun atau tawaf haji tu benda lain. Yang tu takkan mungkin diawalkan. Mesti kemudian. Selepas wukuf. Okay, ramai kan? Ya, silakan. Haa. Okey. Okey. Lepas kita tawaf kudum, orang haji ifrad dan jiran ni, tawaf kudum, sa'i, kita buat sa'i. Ada gunting tak sepanjangnya? Tak boleh. Tak ada gunting. Sebab dia belum masa untuk tahallul. Masa untuk gunting belum sampai. Kan? Apa dia? Ah, masih dalam ihram. Ya, betul. Kita belum boleh gunting. Gunting kemudian. Ha, gunting selepas tu ada satu benda, satu tempat lagi masa dia. Okey. Okey, kita tengok di sini. Ni rukun 1, 2, 3, 4, 5, 1, 4, 10 dia ikut susunan. Ada yang boleh nombor 1, lepas tu nombor 2, nombor 3 sini, 4 situ. Ha, macam tu dia serang-serang gitu. Ya. Ha, ini susunannya. Susunan kerja yang kita buat ni, tahallul kita di sini. Ini bukan nombor tarikh, bukan tarikh. Ini nombor susunan. Mula sekali kita kena buat yang ni. Itu di sini, sini, pilih tu, main kot ni. Macam-macam. Okey, ni adalah wajib. Wajib haji. Ya. Okey, wajib. Benda yang wajib buat kita dah ulang tadi. Tak apa, saya tak nak ulang. Kita ringkaskan. Ha, ini perkara wajib haji. Tadi pun kita dah sebut. Wajib haji. 6 perkara ni. Ya. Jadi, tuan-tuan ingat ya. Yang pertama kena tadi kena betul-betul faham tamattu, ifrad, qiran. Yang kedua kena ingat tarikh, nama-nama tarikh. Sebab kadang kita sebut dengan nama. 8 hari bulan nama apa? Hari apa? Hari tarwiyah. Yang belum cantik, belum ingat tulis. 8 hari bulan hari tarwiyah. Tarwiyah ya T-A-R-W-I-Y-H. Tarwiyah. Kadang kita sebut hari tarwiyah kita pergi sini bukan apa? Ha? Tarwiyah benda. Ha, tahu. Tarwiyah 8 bulan. 9 bulan hari apa? Hari wukuf. Hari Arafah. Dua nama. Boleh sebut hari wukuf. Boleh sebut hari Arafah. 9 bulan. 10 bulan hari, nama hari apa? Aid. Hari raya lah. Melayu raya. Arabnya sebut Aid. Ataupun Adha. Hari korban. Nahar pun sama semualah. Nama dia banyak. Itu 10 bulan.
11, 12, 13 namanya hari tasyrik. Di sini kita sebut nama ni. Dia tulis nombor sekali tak apa. Angka 11, 12, 13 ini hari tasyrik, ini hari tasyrik. Ini hari nahar. Melantar jemaah kubra hari nahar 12. Ya. Sunat ihram sebelum niat. Sebelum niat kita sunat-sunatlah buat benda ni. Okey, sekarang haji tamattu. Tuan-tuan haji tamattu, biasanya orang buat tamattu, katalah dia pergi KT awal, pergi ke Madinah dulu, kan? Daripada Madinah baru nak naik bas pergi ke Mekah, perjalanan lebih kurang 6-7 jam. Bas lah. Jadi tuan-tuan nak buat ni di mana? Untuk orang tamattu di Madinah dulu, yang ni buat di hotel Madinah. Sebelum keluar Madinah, sebelum check out, prepare kita punya kuku, misai, rambut, bulu ketiak, apa semua nak padam, nak potong, apa-apa. Sunat mandi, mandi sunat ihram yang paling penting. Mandi sunat ihram di hotel, niat je. Hotel Mekah Madinah. Mengambil wudu, pakai wangi-wangian pada badan kalau nak. Ini sunat, nak pakai silakan. Deodorant ke? Boleh. Minyak atas. Minyak atas pun boleh. Tapi tolong jangan calit ataupun spray di kain telekung ataupun kain ihram lagi. Badan. Di badan. Spray nak guna juga, pakai di badan. Ya. Pakai minyak, minyak rambut kalau nak pakai, kalau perlu. Dan pakai ihram warna kain ihram kita lah. Dan solat, solat sunat ihram ni selalunya kita akan buat di Masjid Bir Ali. Miqat nama tempat. Kalau tuan-tuan dari Madinah, itu satu. Kalau tuan-tuan KT akhir daripada KL, landing Jeddah, naik bus masuk Mekah, ini orang panggil KT akhir. KT akhir bukanlah akhir last sekali, tapi berapa tarikh daripada 15 Zul Qa'idah ataupun 16-17 Zul Qa'idah, dan kira KT akhir. Orang KT akhir ni tahulah, tuan-tuan KT akhir tahulah, oh saya KT akhir, berarti tak pergi Madinah. Kita terus landing Jeddah masuk Mekah. Naik bas ke Mekah. Madinah selepas haji ni baru pergi Madinah. Itu orang KT akhir. KT awal tadi Madinah dulu. Baru masuk Mekah, Mekah nanti balik KL terus. Okey. Okey, KT akhir masih berpeluang untuk pilih nak buat tamattu pun boleh, nak buat ifrad pun boleh. Qiran pun boleh. Tadinya qiran ni tak popular lah, orang tak pilih. Yang paling popular tamattu. Kalau tamattu atau ifrad daripada KL, kita dah pakai ihram. Kain tu dah siap. Prepare yang ni semua buat di rumah kita ni ataupun di hotel Movenpick tu. Ni ni prepare di sini. Solat sunat di mana? Tu mungkin di surau KL lain ataupun surau hotel Movenpick. Sini. Okay, ni prepare di KL sini. Lepas tu naik flight ke Jeddah, ada niat di situ. Yang tu menentukan tamattu atau ifrad. Nak niat apa? Nak niat apa? Niat umrah jadi tamattu. Niat haji jadi ifrad. Tu situ je beza dia. Niat umrah akan jadi tamattu. Niat haji akan jadi ifrad atau qiran dengan niat haji dan umrah. 2-in-1 akan jadi qiran. Faham kan? Di situ. Sampai Jeddah tak ada apa-apa, turun naik bas ke Mekah. Orang yang ifrad tadi yang niat haji. Tadi niat haji, dia tak niat umrah. Dia datang terus di tawaf wudu. Orang yang tamattu tadi niat umrah kan? Niat umrah. Pergi tawaf apa? Tawaf umrah. Sama aja, jalan sama, tapi niat saya tawaf umrah, saya tawaf wudu. Orang ni tawaf umrah itu tamattu. Orang ni tawaf wudu untuk dia buat haji ifrad. Sama aja umrah, tawafnya sama, tujuh pusingan macam tu, pakai macam tu, sekian. Sama. Jadi kalau kita tak tanya, tak tahu lah. Semua jalan sama. Nak tahu dia buat ifrad kena tanya, ni tawaf apa haji?
Saya tahu pun, tak orang dia buat ifrat. Dia tahu haji, tahu umrah, tahu orang dia buat tamattu'. Perjalanan sama. Tapi beza pada niat tadi. Nama tawaf lain dulu, yang ni tawaf umrah. Lepas tawaf, yang tamattu' pergi sa'i umrah lah kan, nak selesaikan umrah dia. Sa'i. Yang ifrat, sa'i, kalau dia nak sa'i itu pilihan, pilihan. Dia nak sa'i, sa'i juga, dua-dua sa'i sama. Yang ni sa'i advance haji. Yang ni sa'i umrah. Lepas tu gunting rambut. Kan? Orang umrah gunting rambut, si haji ifrat tadi gunting rambut tak? Ha, kita sebut tadi, tak boleh. Itu je beda. Dan orang yang gunting rambut umrah tadi, dia bebas lah pakai jubah kan? Halal lah. Boleh buat apa dia nak buat. Yang kawan yang buat ifrat tadi, boleh tukar baju beza tak? Tak boleh. Dia bukan ihramnya. Pakai kain ihram sampai Nuh. 14 bulan dia tawaf sa'i pula, tawaf dunia ambut pula. Adalah sampai satu masa lagi. Kan? Ha, jadi lama ihram dia, ifrat ni. Ha, yang tu kadang-kadang orang tak tahan. Ha, ustaz tak boleh lah berjambang ni, keluar main serabut ni ni. Kan? Ha, tak boleh tahan. Ha, yang tu kalau rasa tak boleh, lebih baik jangan pilih ifrat. Pilih tamattu'. Kalau mau mencabar, saya boleh tak? Saya boleh. Saya nak cabar diri saya untuk buat yang terbaik. Ha, silakan pilih ifrat. Memang mencabar. Sebab ihram dia lama. Sampai bila ustaz dia cabar kan? Ha, sampai perjalanan nanti kita akan sebut. Okay. Jadi bezanya antara tamattu', ifrat, firat, mula sekali pada awal niat tadi. Selesai. Okay, ni semua, kalaulah tuan-tuan titik akhir, kita prepare di KL sebelum terbang. Solat sunat pun elok sebelum naik kapal terbang. Amalan sunat semasa nak niat, kalau tuan-tuan dari Madinah, titik awal, niatnya di mana? Di Miqat, dalam Masjid Bir Ali. Di Madinah. Kalau tuan-tuan daripada titik akhir, KLIA, Jeddah, Masjid Mekah, yang ni atas kapal terbang. Niat ni, niat. Ambil wuduk tak? Kalau mampu ambil wuduk, silakan lebih baik. Kalau tak mampu, saya kata terbang macam ni. Itu payah, tak payah lah. Okey, selepasnya dah niat, kena talbiyah la baik Allah malam baik dan amalan-amalan. Elakkan perbuatan kosong. Okay. Ini pakaian kain kita. Tak apalah, nanti kita bawa di praktikal kita dalam video. Ini dia. Bir Ali yang saya kata kalau orang pergi KT awal, KL, daripada KL landing Madinah ataupun landing Jeddah, kadang-kadang nasibnya kita kata kurang baik sikit. Pasal apa? Flight landing Jeddah tapi dia KT awal. Landing Jeddah naik bus pergi sini pula. Berapa jarak? Lebih kurang macam ni kalah 430-450 km. Jeddah ke Madinah. Pergi Madinah, duduk 4 hari, nak masuk Mekah. Di sini tempat kita mula niat tadi, nak prepare, potong jambang apa semuanya di hotel. Untuk pergi sini, biasanya orang pilih termasuk niat umrah di sini. Pergi buat umrah. Ataupun tuan-tuan ketik akhir, daripada KL Zoom, sebelum landing Jeddah, Jeddah naik bas ke Mekah. Di sini tempat niat, 94 km jarak dari Mekah. Lebih kurang dengan Jeddah, kita kata setengah jam ataupun satu jam sebelum landing. Kita dah. Pengertian miqat, hanya kita nak cerita wajib pun. Yang pertama, niat kita mesti di miqat. Apa itu miqat? Kita dah sebut miqat ada dua. Satu berkaitan dengan masa, satu berkaitan dengan tempat. Miqat zamani, masa. Masa kita dah sebut musim. Musim lah, musim haji. Itulah masa haji. Miqat haji, musim haji lah. Berapa bulan mula haji? Musim haji, satu Syawal, itu permulaan. Penamatnya, subuh, berapa bulan? Fail dah ni. Gagal soalan ni. Berapa bulan penamat? Musim haji, 10 bulan Zulhijjah. Subuh 10 Zulhijjah. Itu penamat dia. Tapi, jangan keliru. Kadang ada orang dulu-dulu yang keliru. Ustaz kata tamat 10 Zulhijjah.
Tapi sebab kita menentang 11, menentang 12, menentang 13 kan lepas 10 tu. Maksud musim haji ni kita memulakan niat. Tak boleh kita niat lepas 10 bulan. Tak salah lepas musim haji. Adapun kerja melontar, kerja tawaf, kerja sa'i memang selepas-lepas tu. Yang penting niat tu kat mana? Saya niat 11 bulan Zulhijjah. Mana boleh? Tak salah dah keluar musim haji. Saya niat 30 Ramadan. Tak masuk lagi musim haji, tak sah. Ha, jadi niat tu kena ada dalam satu Syawal sehingga 10 Zulhijjah tadi. Ha, niat tu kena ada situ. Adapun yang lain-lain tawaf memang nak terlajak selepasnya 11 bulan, 12, 14 bulan. Okey. Yang kedua, miqat Makkah ni tempat. Ha? Ini tempat. Tempat yang hijau ni kalau tuan-tuan datang daripada luar, kita daripada Malaysia nak masuk Mekah, eh? Nak masuk Mekah terus. Ha, niat di sini Qarnul Manazil. Tadi kita sebut. Kalau Malaysia pun tapi turun di Madinah, ha, di Bir Ali. Kita mai Mekah dari Bir Ali. Lalu Bir Ali kena niat di situ. Ialah orang daripada Yaman. Dulu-dulu zaman saya pun tak ni lagi, tapi dalam buku ada. Flight dulu mungkin pergi Sana'a, Yaman. They landing, they transit situ. Lepas tu baru pergi Jeddah. Kalau dia mai daripada transit Sana'a, baru pergi Jeddah, dia kena niat di sini. Bukan di Iqbal Manazir. Niat di Yalam Lam. Sebab dia datang daripada arah Yaman. Kalau tuan-tuan pernah tahu ada orang dia masa musim haji dia pergi haji, tapi dia travel pergi Mesir, pergi Morocco, pergi mana. Lepas tu musim haji nak daripada Morocco situ. Terus ke Jeddah. Jeddah balik Malaysia. Niat dia di mana? Ni. Johfah. Jadi ini maksudnya arah datang. Arah datang dari mana? Situ tempat dia. Bukan orang. Kita orang Malaysia. Tapi datang daripada Yaman, kena niat daripada arah Yaman. Ya Alhamdulillah tu. Eh, dia ikut arah datang masuk Mekah, kau datang dari mana? Dari Mesir. Dari Mesir kena jumpa orang Afrika. Ini daripada Iraq. Ada misi kat Iraq semuanya. Mereka nak masuk Mekah terus. Niat dari sini. Zatul Aqim. Tengok arah datang ni. Lepas tu yang merah ni apa pula? Kalau nak buat umrah, kita dah dalam Mekah dah. Bukan mai ni. Kita mai tadi, niat dah sini, selesai dah umrah kita yang pertama. Lepas tu duduk sini nak buat umrah kedua. Ha, kita hanya pergi ke poin yang merah ni. Pilih salah satu mana nak pergi. Okay. Okay, tuan, ada soalan dekat tu? Tak ada, kita teruskan. Ha, ni masa kita tak awal sebut dah. Kita dah cukup tadi. Entah masa satu Syawal sampai 10. Ini arah-arah dia semua. Apa lagi dia sebut? Bagi jemaah haji yang sedang berada di Mekah, ha, ini untuk haji je. Untuk orang buat haji, bukan buat umrah. Umrah kita dah lain hukumnya. Untuk orang buat haji, tadi tamattu', kembali pada tamattu', ifrad, qiran. Tentu pilih tamattu'. Kita masuk tadi ni apa? Umrah. Dah selesai umrah, pakai baju biasa. Kan? 8 bulan nak naik haji pula. Hari Tarwiyah nak naik haji pula. Niat di mana? Tu, niat di mana? Nak naik haji eh? Nak naik haji. Nak kena pergi ke mana Ustaz? Nak pergi Qarnul Manazil ke? Nak pergi Bir Ali ke? Tak payah, tak payah. Orang haji, niat di hotel tu je. Niat di hotel. Tak payah pergi ke? Ni, tak payah pergi Hudaybiyah, Tanah Im, Jakarta, Arafah. Tak payah, tak payah. Niat di hotel je. Orang haji, niat haji. Bukan niat umrah ya. Niat umrah wajib. Kalau nak buat umrah kedua Ustaz, ha, mesti kena pergi sini, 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 sini. Adapun niat haji, tak payah. Di hotel sahaja. Ha? Bila waktu? Waktu nak niat, masih dia ada dengan ni, tanya. Yang waktu nak niat bila? Bergantung bas bila. Tak lima akan beritahu. Ha, haji, kita punya bas, nombor 5 pukul 10 pagi. Ha, kita niatlah pukul 8 ke, pukul 7 pagi ke. Kalau dia kata pas kita malam depan maghrib pukul 8 malam. Ha, jangan niat pagi, rugilah, penatlah. Biar kita niat pukul 5 petang, 4 petang. Okey tu. Sejam sebelum ke. Tapi biasa saya bawa, kita niat lepas dulu pun niat. Pas pukul apa? 10 pagi. Ha, main-main jemaah naik bas, semua dah ada cek-cek jemaah, dah ada tak ada yang tertinggal. Okey, sekarang kita niat haji.
On our way to usia sirih haji kerana ta'ala. Dia terpas, baru pas jalan pergi Arafah. Ya, selalu yang saya buat lah. Tapi nak naik sebelum tu, maksud tu boleh. Jangan pas dah jalan sekian 4-5 km baru naik. Ha, ni salah. Niat mesti pakai ihram. Niat mesti dah siap ihram. Tak boleh niat baju jubah lepas tu baru pakai ihram. Kena dam tu. Eh, ihram dia dalam pakaian biasa. Dalam. Ya, sudah. Ah, okay. Suami isteri perlu minta izin tak? Isteri minta izin pada suami nak buat ifrat dapat tamattu'. Pada hukum tak wajib. Contoh dia nak buat ifrat, saya nak buat tamattu', itulah. Tapi cara cantiknya, harmoninya kena bincanglah. Bang, kalau buat apa kang tadi, dia nak kita kita dalam ifrat, tak halal lagi. Ah, itu masalahnya kan. Jadi itulah sebenarnya pada hukum tak perlu minta izin. Ah, pada hukum ni, tapi harmoninya cara baiknya bincanglah, ya. Yeah. Ya, dan kita niat di hotel, jadi niat kita di hotel saja. Bagi jemaah haji yang sudah berada di Mekah, miqat makani haji lakukan di hotel dan maktab, maktab ni hotel lah, hotel masing-masing. Bagi jemaah haji boleh bermiqat haji di mana-mana kawasan tanah haram, ya. Jangan bagi pas dah terkeluar tanah haram baru nak niat. Tak sah lah, dia kena patah balik. Patah balik mustahil, lepas siapa nak hantar. Nah, nak jalan kaki, patah kaki, teksi tak ada. Jadi memang selalunya saya sebagai petugas saya akan cek ji, niat lah, dah besar, okeylah, saya yang dia. Okey. Haji tamattu' qiran dikenakan dam kalau dia memang tamattu' dan qiran kena dam juga. Dam seekor kambing bukan sebab salah. Kalau dia niat tamattu' dengan cara masuk umrah tadi dah kena dam siap. Pen dah habis, 5 riyal, ringgit, mungkin 4 riyal. Kena bayar kambing seko. Kira pun kena dam. Hanya haji ifrat, tak kena dam. Yang kita kata susah, jaga ihram jadi ni. Okey. Dah niat, kena jaga 13 perkara ni yang dilarang. Apa dia 13 perkara? Mungkin larangan, okay, inilah 13 perkara. Okey, yang pertama tak boleh tutup kepala ni. Apa di kepala pun tak boleh. Kopiah, kain serban tutup, ambil kertas selai tu tak di kepala, tak boleh, semua haram. Walaupun pen sebatang, tak ada tu, junjung pen sebatang tak boleh. Termasuk tali spek mata ni, tali extend apa ni nak bagi kertas ni. Bila kena kulit kepala kita tak boleh. Ataupun tali mas, kalau orang lelaki pakai mas yang tali belakang ni. Tak boleh, pada kena kepala, tutup. Tadi, tak boleh. Ya, yeah? Tak boleh. Payung tak letak di kepala. Kita junjung bagi tinggi macam tu, tak kena kepala. Itu boleh lah. Contoh kertas buku panas sangat, kita buat macam tu, tak kena kepala. Boleh, tak kena. Yang kena kepala ni tak boleh. Ya, yeah? Orang lelaki, hanya ada lelaki tak boleh tutup kepala, orang boleh pula. Malah dia pakai tudung semua kan. Yang kedua, pakaian bersarung lelaki sahaja tak boleh. Lelaki saja tak boleh pakai sarung. Pakaian yang jenis cantum, seluar, baju. Eh? Salahnya sebab pakai bukan bawa. Bawa letak dia bau gini tak apa je. Yang pula tak boleh sentuh. Bukan tak boleh sentuh. Yang haram tu tak boleh pakai. Bawa letak dia bau seluar, jumpa sangkut kat sini, tak ada masalah, tak pakai pun. Termasuk seluar juga. Dan pampers, kalau orang tua-tua yang pakai pampers. Pampers jenis seluar, tak boleh. Tapi jenis tape, di sini ada tape, sini ada tape, boleh pakai. Okay? Dia tak kira macam tu. Orang tanya, jam. Jam, dia ingat jam jenis jam sarung tu kan, jam memang tali dia dah macam bulat macam tu, kita masuk tangan. Tak boleh ke? Tak. Jam bukan pakaian. Yang haram pakaian. Jam aksesori. Kan? Dia bukan pakaian. Sana macam-macam orang bagi kita.
dah kita pakai jam, betul dia bagi tag tu, betul tag apa ni hakimah pula, 2 3 tag untuk kat tangan kita. Kan? Ha, tu boleh pakai. Sebab bukan pakaian. Ha, beg pun boleh. Tali pinggang boleh untuk mengemaskan pakaian, tak ada masalah. Token, ha, token pakaian. Tak boleh. Apalagi tak pakai. Ha? Apalagi ya? Hand sock, nanti pakai kan hand sock? Token lengan, tak ada pakai lah. Memang tak boleh pakai lah. Tak boleh pakai. Yang ni masalah ni orang puan boleh pula, maksudnya bersarung. Memang dia kena pakai baju, pakai kain dia, terlekung, kena cantum. Jadi kita nasihatkan kepada orang lelaki, selain daripada kain ihram, tolong bawa kain pelekat yang di kertas jahitan begitu buka. Kain pelekat lepas. Untuk salin-salin pergi ke tandas. Kalau pakai ihram kan jatuh bawah, kena kencing, susah. Ah, payah nak basuh ke Arab, dekat tu senang. Musim panas-panas tu dekat Arafah ni, kita mungkin duduk 2 malam di situ. Hampir 2 malam. Jadi malam-malam nak tidur tu panas, pakai ke Arab tebal kan. Apa perlu? Juga nak ke dekat tu. Ke dekat yang dah dibuka potong jahitan tu. Ya? Okey, yang ketiga menutup muka. Ini masalah mas. Orang puan tak boleh pakai mas. Kena dam. Kalau pakai mask, orang lelaki boleh. Tak, sebab dia tak boleh tutup muka. Apa pun, spek mata besar sangat tak boleh. Sederhana biasa boleh. Semua benda tak boleh. Kain letak sapu tangan panas, panas kita pun basah sapu tangan letak. Tak boleh, kena dam. Kambing. Ha? Dam dia bukan kambing, dam sedekah lain sikit. Jadi boleh, lap boleh, lap boleh. Contoh muka basah, ambil tolak lap. Boleh, bukan letak begitu. Letak ni kira tutup. Tak boleh. Walaki tadi yang tak boleh spek mata, pakai di depan boleh. Ni tak ada kepala begitu. Ni kira tutup kepala, tak boleh. Spek mata bukan pakai situ. Kita boleh letak dalam tu, tak boleh. Okey, sarung tangan lelaki perempuan tak boleh lah. Bau-bauan, bukan sarung lengan, tangan-tangan yang masuk jari kita gelap. Bau-bauan tak boleh dah sesuai niat. Minyak di kepala janggut semua lelaki perempuan tak boleh pakai minyak. Walaupun tak ada bau. Tak wangi pun kan? Tak boleh. Lagi dia namanya minyak. Taruh sini pun tak boleh, rambut pun tak boleh. Kecuali ubat. Tujuan ubat boleh. Contoh kat sini luka kita nak nombor minyak gamat. Minyak ubat lah. Tujuan apa? Luka kan? Nak ubat? Okey boleh. Tujuan nak bagi semangat rambut? Tak boleh. Dia tak boleh itulah dia sebut tak boleh bersolek ni, berseronok, berhias tak boleh. Pakai minyak kat rambut tu kan nak berhias. Faktor perubatan boleh. Muqaddimah ni, kepala dan muqaddimah jima. Maksudnya peluk, cium, pegang, laba-laba, semua tu tak boleh. Kena dam ni. Dam dia berbeza-beza, tak sama. Sebab tu saya tak nak sebut dam sekarang. Dam dalam tajuk dia nanti. Berbeza-beza, ni dam sedekah, ni dam kambing, ni dam macam ni. Bersetubuh, sendiri tak boleh. Dan nikah kahwin, nikah kahwin dia tak ada dam nombor 9. Nombor 9, tak ada dam tapi nikah kahwin tu tak sah, batal. Mungkin sebab apa? Mungkin dia pengantin. Akad nikah masa pakai ihram sampai niat haji. Niat pergi nikah tu tak sah. Kena akad ni nanti. Ataupun dia bapa, dia kan wali pada anak darah dia. Anak darah dia kahwin, tak sah. Sebab wali dia tu pakai ihram. Nak kena bagi wali dia selesai. Okey, batal. Ini persetubuhan, kena batal haji. Nombor 8 ni, sebabkan haji kita batal, kena main lagi, kena buat lagi. Nak ulang tak boleh dah, dah Arafah lepas lah. Kena tunggu tahun depan, tahun-tahun dia datang. Kalau ni, kalau tak sengaja macam mana? Ada benda yang tak sengaja pun akan kena dam. Okay, yang ni dia kata sengaja tidak dikenakan dam. Semua 9 ni, kalau tak sengaja, tak kena. Tak sengaja maksud apa? Terlupa. Masa dulunya. Ni, terlupa Allah tutup muka, tutup kepala, terlupa rucat pakai kopiah. Lupa, betul-betul terlupa. Betul. Nanti maafkan tak ada dam. Terlupa pakai kain pelekat. Tak kena dam. Kalau dia sengaja, dia kena dam. Nombor 3, lupa tutup muka pakai mask. Ni. Kan?
dendam. Tak sengaja lupa tak dendam. Yang ni tak sengaja juga. Tak sengaja Ustaz buat nombor 8. Tak tahu apa yang tak sengaja. Itu mengarut lah. Alika ni mungkin dia tak tahu ayah dia tu buat haji. Itu boleh jadi. Ini pun tak tahu. Okey, tuan. Ada 3-4 lagi ni. Yang ni, ada tulis ni. Sengaja. Tak sengaja. Jahil. Jahil tak tahu hukum. Dia kena kendam juga. Apa dia yang kena kendam? Bak rambut, hukum, gunting, cabut, seni, gaul-gaul tercabut. Kena kendam. Kuku. Terlupa lah selalunya. Kuku ni kita pak. Allah mak. Lupa dalam ihram lah. Kena kendam juga. Yang ni terlupa memburu. Apa tak sengaja. Kalau dia memburu apa binatang yang ada ke muka? Burung. Dengan antok tak ada lah dalam kota muka. Dulu boleh padang pasir muka. Ada lah antok. Sekarang ada kota bandaraya muka. Tak ada lah antok tu. Yang ada burung pati dengan belalang. Kan? Lalang hati-hati tau. Ni kalau ha, di muka. Besar-besar. Kita boleh tangkap goreng makan. Boleh. Tak boleh lah. Kan? Jadi kalau kita jalan propak, alamak, sekok belalang lagi dia bijak. Siap boleh dah. Tak sengaja Ustaz. Yang kita sebut tadi. Tak sengaja pun kena. Kalau bersihkan kan, kita boleh rambut kan? Apa ya? Macam mana? Kita bersihkan kan? Sikat. Rambut yang perlu disikat. Itu perbuatan kita. Walaupun tak sengaja, bukan sengaja nak cabut. Tetap, ini maksudnya, tak sengaja, kena dam juga. Sebab rambut tak boleh tak? Ustaz, saya gubuk ni kat di Malaysia pun banyak rambut gubuk. Dah kemah terapi ke semua kan? Di sana gubuk juga, siap ambil, nak bayar dam. Kena juga ke? Tak sengaja? Kena, ni kita sebut ni. Nampak ni? Sengaja ke, tak sengaja ke, tak tahu hukum ke, tetap kena dam. Cuma kalau sengaja, berdosa. Dan kena bayar dam. Kalau tak sengaja macam tadi, sikat bukan nak cabut, memang nak sikat, memang nak buka tudung, rambut cabut. Tak berdosa, tapi tetap kena dam. Faham kan? Jadi tak ada excuse, tak ada kecuali rambut. Kecuali apa? Maksudnya tanpa kerja kita, kita duduk diam. Kipas angin cium, piuuu, cabut. Rambut tercabut, kena pergi main. Kan? Angin tu kuat sangat. Oh, rambut kita tercabut 3-4 lai. Itu tak kena. Pasal kita tak tahu dia, kita duduk diam je, angin yang tiup. Ni kalau perbuatan kita, kita gabu, buka tudung mangkuk, tudung kepala, kan? Atau apa lagi, kita atas ni gabu pula, kan? Orang lelaki ni pakai kain ihram, kan? Kain ihram ni buat gitu, cabut bulu putih je. Banyak lain lah tu. Kena dam. Sebab dia yang buat macam tu. Dia yang jalan kaki. Jalan sap-sap. Nampak bulu. Apa ni buang hingus di hidung. Seng. Keluar bulu hidung. Dam. Kena. Kira bulu kan? Dia kira semua bulu badan. Tak kira bilang bulu lain. Hal ni kita akan cerita detail nanti. Ada yang kita sebut bulu runcit. Istilah runcit. Kedai runcit. Bulu runcit, dam dia lain. Runcit ni apa? Sekali buat, jatuh satu lai, dua lai. Selai atau dua. Itu runcit. Yang pukal. Satu lagi yang pukal. Pukal ni sekali mandi, turun dia rambut. Banyak lah. Tak payah nak kira selai dua lai lah. Banyak. Yang tu hukum dia lain. Dam dia lain. Yang ni hukumnya, damnya boleh sedekah. Kita campur, tak apa? Kali gaul, satu. Kata lagi, gatai janggut, dah dua pula. Campur lah tadi satu, ni dua, tiga. Kata gaul putih pula kau, campur lagi. Satu, campur lagi empat lai. Bulu tangan pula, tarik-tarik, dekat lai. Lima, campur lah, mungkin jadi 50 lai. Kali dengan 5 rian. 50 kali 5, 250 sedekah. Ustaz, kalau yeah. Plaster di badan dan juga kalau kita cedera di kepala yang ada balutan di kepala. Itu masalah sakit. Sakit nak berubat, boleh balut. Kalau perlu.
Ha, kalau doktor kata ni pakai plaster tampal luka sini, kita tampal plaster satu, plaster tu dah cukup dah. Tapi kita tak nak, kita ambil pen besar baru kita serban. Nah, yang tu ngadam lah, melampau. Doktor kata tampal sikit je, kita pipu banyak, yang tu ngadam. Tapi kita tampal plaster je tak kat sini, memang memadai luka tak ngadam. Sebab untuk perubatan. Tapi masalah plaster, bila cabut macam mana? Bambut cabut. Ha, yang tu ngadam. Dah macam bambut tu. Ah, runcit punya. Tengoklah jualan ya. Jualan 5 riyal kali 2, 10. Kalau yang pukal tadi yang banyak, itu kira berapa kali? Bukan berapa helai. Yang runcit kira helai. Yang pukal yang borong ni kira berapa kali? Berapa kali bisa je lah. Mandi sekali, oh banyak. Lepas mandi, banyak juga. Dah 2 kali kan? Tadi sekali banyak, ni kali 2 banyak. Betul sikat pula, zak, banyak juga. 3 kali dah tu. 3 kesalahan. Ya. Tak dengar. Kuat sikit. Ha. Oh, tempoh. Tempoh kira pekerjaan lain. Dia tak kira masa. Pekerjaan lain, ni pekerjaan mandi. Walaupun mandi tu lama juga, kadang gosok sini, gosok sini. Ha, tu kira satu kali lah. Selesai mandi tu kira satu. Oh, nak bayar bila? Ha, yang tu jam tak kisah. On the spot boleh. Tu dah lepas haji lah. 15 bulan kita ada banyak lagi, 10 hari kat Mekah. Ha, time tu bayar. Tak kisah bila-bila pun. Eh, tak sisi salah ni. Oi, dengan kereta tolak nak cari bayar jam ni. Kan, pakai tolak. Nanti lu sabar-sabar. Bagi selesai kemudian kita boleh catik jumlah. Buhlah buku 5 kan, 3-5 tu. Oh, jumlah semua 150 orang boleh bayar sekali. Eh? Ustaz, bayar kalau lah. Master tadi kita letak di badan dan kita buka sebelah haji, dan kita nampak ada tapi dia selepas kita tak apa, kita kira waktu cabut. Tak, waktu cabut selepas. Ya, yeah? Selepas. Ah ha, kita jemput dah pakai adat selesai ihram. Ha, jadi tak ada masalah lah, tak kena dam. Itu sebab tercabutnya bila dah selepas kita dah halal. Ha, masalah kalau cabut dalam ihram tu. Okey? Ya, sila. Islam memudahkan, jangan Islam kan, dia kata Islam nak tolong kata Islam nak kan, tengok dengan cara gosok dan cabut macam nak kira lah, tak kira bahan, jadi okey, betul. Benda yang mudah sikit-sikit dia lebih. Mudah dan payah ni ikut hukum, bukan ikut kita punya fikiran. Kalau ikut kita punya fikiran, tak payah haji. Tak payah haji ni. Takkan pergi Alfah tu kira London, pergi London, balik main New York, pergi ni, pergi ni, tak payah lah juga. Maksudnya mudah susah ikut hukum, bukan mudah susah ikut fikiran kita. Hukum Nabi macam tu, ubur rambut kena bayar. Benda tak susah pun. Tuan-tuan kalau tak ada lah kena dam, tetap tuan-tuan sedekah kan. Memang pergi orang tua, pergi ni maria. Sama je. Sekarang yang sedekah tu kita ganti dengan niat dam. Nah dam, nah dam, nah dam. Kan? Tak, benda tak bayar pun. Senang. Tak masa saya kalau kita gosok-gosok kan, kalau nak tengah bulan, nak tengok bulan. Dah tak, bukan itu. Biasa kat rumah, bila lak dengan tuala, tengok tuala tak? Ada rambut tak? Di rumah tak buat pun, di dalam macam tu lah. Kita tak payah buat. Cuma kalau dah nampak, jangan buat-buat tak nampak. Eh, tak nampak. Tak lagi. Ha, yang ni masalah. Kan? Bukan nak suruh buka tudung orang buat, dah lah tudung hitam. Kain tudung dia. Waktu malam pula buka nak mik toset. Oh, nak tengok rambut pelat dia. Tak suruh macam tu. Dah buka malam, tudung hitam, tak payah nak belek. Dah buka sangkut, dah pergi mandi apa semua buat tadi. Kan? Benda dah nampak, tu bayar. Contoh, buang lima atas singki warna putih memang nampak. Takkan nak, tak nampak. Tak nampak. Buka hari pokok pergi masuk lubang. Ini nak menipu Allah. Kan? Kita bukan nak cari dia, tapi yang dah nampak je. Macam mandi memang nampak lah, buka lubang dulu kan. Tak payah nak fikir selain tu, dah banyak. Kira hukum yang pukal tadi, yang borong, yang tu 60 riyal. Bukan kali 5 dah. Yang runcit dia kali 5. Ya.
Islam. Jadi contoh macam malam tu, walaupun biasa ni kita depan mandi gosok macam tu memang keluar, tapi dah malam gosok-gosok memang tak nampak apa, yang tu abai kan. Kita tak payah nak cerita slide tadi ni kan, nak cari juga. Buat ya, yeah. Biasa tak biasa kita. Contoh biasa rambut tu ni ada rambut, tapi ni tengah malam naik bas baru-baru dah tak payah nak cari kat kumpul-kumpul kat selain tu, tak payah. Eh, Ustaz, tadi yang pukal tadi, kalau kita mandi kat seat ada dekat tu mandi dan kita nampak ada pukal gambar, tapi tak tahu kita punya ke orang lain punya. Dia ada dinama kot. Kan? Betul. Dia semua ikut keyakinan kita. Eh, yakin ni rambut aku ni dia pendek-pendek, rambut pakcik dia panjang, rambut kita pendek. Yakin kita punya banyak je lah. Kalau kita confused, rambut-rambut kita tinggal. Bukan kau tadi pakcik masuk tu dah ada rambut, dia bukan saya punya ni. Betul-betul yakin itu bukan tak nak bayar je, tapi memang terlintas di hati kita, bukan kita punya. Abai kan? Dia benda bergantung pada hati kita masing-masing. Kita nak yang pastikan itu kita punya atau lain. Okey, tubak rambut, kuku, memburu binatang buruan, tadi kita sebut belalang, dengan burung pati lah kita kena hati-hati yang masih ada. Dan menebang pokok, macam mana tebang pokok, walaupun pokok kecil, pokok bunga, pokok rumput, pokok kurma, ranting kurma, pak, kena dam. Ya, sengaja tak sengaja pun kena. Tak sengaja macam mana, terlupa kita pegang-pegang, pak, patah. Sengaja kita nak pau, nak jatuh, pau, pegang, patah, tanting dia. Kena dam. Okey. Seterusnya kita tengok ni bab tarafu pun semua ni, dam, kemudian nampak dam ni. Okey, dia cerita dam sekali di sini. Nantilah, bab dam saya kemudian kan. Ini menambah pelik tuan-tuan. Bukan masanya sekarang saya nak cerita dam. Dam ni banyak perbincangan dia. Tuan boleh baca dulu, insyaAllah mungkin besok ataupun minggu depan kita dah sentuh bab dam ni. Okey, sekarang kita rehat dulu. Rehat dulu, 10:20 kita masuk balik. Silakan. Permulaannya separuh malam 10 Zulhijjah. Separuh malam. Kita dah sebut separuh malam. Kita ingat separuh malam. Bukan tengah malam pukul 12. Separuh malam. Bagus dia guna istilah separuh malam. Baru kita nampak beza dengan tengah malam. Separuh malam, ukuran ni macam mana? Sebab apa tak sebut jam? Tak nak sebut lah pukul 12. Kalau pukul 11, kan tak boleh sebut jam. Sebab benda tu tak sama. Tiap tahun tak sama, berbeza. Dia ambil kira daripada maghrib, pukul berapa maghrib? Katalah pukul 6. Subuh pukul berapa? Mungkin pukul 5 atau pukul 4 gitu kot. Kalau 6 sampai 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 10 jam. Malam panjang dia 10 jam. Yang tengah tu korang selepas 5 jam. Ambil yang tengah tu daripada 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sebelah tengah. Separuh malam adalah pukul 11 malam. Jadi sebab tu kita tak boleh 3 jam. Sebab dia maghrib tak tentu kadang-kadang 6.10, 6.12. Subuh pun tak tentu kadang 4.30. Kan? Jadi dia kena tahu hari itu subuh korban, maghrib korban. Habis tak? Jenuh kami nak ditahu. Jenuh jam waktu mayam tak tahu. Dan masa itu masalah tu akan diumum nanti. Kementerian Haji Saudi akan umum. Tengah malam pukul 11.15. Tengah malam pukul, separuh malam tu pukul 11.20. Itu dia umum lah ni. Pakai lirik tak mengajar akan keluar semua. Yang tu kita tahu, dapat tahu semua lah. Puas lah. Yalah, tu no. Tengah malam ni kita berada di sini. Di Musa Ribah ni, dia berkumpul macam ni.
Tapi surat keliling tu mungkin 5-6 hari sebelum, seminggu sebelum dia dah hapus semua lah. Tampal dah kat papan bot dan perpindahan kenyataan tu. Separuh malam 9.20 sudah. Kita kena tahu lah tu. Selalunya ustaz-ustaz lah kena peringatkan jemaah. Tugas kita lah kami ya. Okey, bermula tengah malam tarikh. Tengah malam tu dah 10 Zulhijjah. Banyak benda yang terlibat dengan permulaan separuh malam ni. Cantik. Ini kena cantik. Ada empat perkara yang misi mula separuh malam ni baru boleh buat dia. Ada empat benda yang permulaan dia separuh malam 10 Zulhijjah. Yang pertama, mabit di Muzdalifah. Okey, pertama. Dapat kan? Yang kedua, tawaf haji. Pun mula permulaan paling awal separuh malam ni juga. Okey. Yang ketiga, gunting rambut. Pun bermula separuh malam ni juga. Tiga lah. Yang keempat, melontar jamrah kubra. Sepuluh bulan. Jadi empat benda. Dapat adik? Yang pertama, mabit Muzdalifah. Yang kedua, tawaf haji. Yang ketiga, gunting rambut tahlul. Gunting rambut. Yang keempat, melontar jamrah kubra. Sepuluh bulan. Empat benda ni semua mula separuh malam. Mula separuh malam, empat benda jalan sekali. Ah, tu yang jadi terpulang kat tuan-tuan nak buat mana satu. Ustaz, empat benda ni. Separuh malam, tengah malam saya nak pergi tawaf dulu. Silakan. Dan mula tengah malam. Separuh malam. Empat ni saya nak pergi melontar dulu. Baru main. Tapi kena buat semua. Kan? Cuma ada yang ada ending penamat dia. Ada yang empat benda tu ada ending, ada yang tak ada ending. Ada penamat, ada yang tak ada penamat. Yang ada penamat, hanya satu ni je. Mabit Muzdalifah. Yang ni tamatnya apa dah? Subuh. Penamat, penamatnya. Ya. Jadi, yang ni terhad dalam masa dia. Daripada separuh malam tadi sampai subuh je. Kalau separuh malam tadi tu 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5 jam je. Masa untuk kita bermabit. 5 jam ni. Dalam masa 5 jam tu, cukup kita duduk sekejap pun dah cukup. Katalah, Ustaz, pukul 11 subuh dah. Tengah malam, pukul malam, dia isyaratkan pukul 11. Tepat 11.00. 11 subuh, kita pergi masuk Muzdalifah, main, keluar balik kan. Dah cukup. Dah masuk kan? Dia dah cukup. Jadi ada orang, ada pun yang tiga lagi daripada, Allah, tak ada penamat. Bila-bila boleh buat. Melontar, jamrah. Itu ada penamat 13 bulan. Penamat dia 13 bulan. Melontar 10 bulan tu kan. Penamatnya 13 bulan. Melontar. Gunting tak ada penamat. Bila-bila boleh. Jadi dalam 4 tu, kita pandai-pandai lah tu nak buat yang mana dulu. Tapi biasanya tuan-tuan tak ada, tak ada pilihan. Ikut ketua rombongan. Tak ada pilihan. Ustaz, saya tak nak lah ikut Ustaz pergi Muzdalifah, saya dari Mekah tu. Hampir lah seorang kau. Bye-bye lah. Lama dah jumpa balik kat orang kat kemah atau jumpa dekat hospital. hilang tu boleh. Memang tak boleh sendiri. Ikut bas, ikut rombongan. Biasa kita buat, rombongan yang saya biasa buat ada dua jalan. Dua cara. Ya, saya pernah buat dua-dua tu. Tahun ni buat dia. Okey, yang paling popular daripada Arafah, Muzdalifah. Mabit dulu, tunggu ke 11 malam tadi. Tapi yang saya pernah jumpa 11.30 dan jumpa 11.45, 11.38, itulah tukangnya. Okey, itu barulah kita pergi. Dari situ baru pecah. Lepas tu pergi Mina, lontar, ataupun pernah juga daripada Muzdalifah, dah cukup time, kita pergi Mekah, Tawar. Itu bercabang kan. Cuba ikut rombongan juga ya. Ustaz. Ya. Mabit tu maksudnya berhajat di bumi. Ya. Kalau ada sikit nak kata orang kaya itu dia guna jahat di kompon tu. Okey. Berada di bumi. Kalau dua tangan ni tak ada.
Jadi hanya contohnya kena landing juga. Itu dah cukup. Landing dah, touchdown, just naik balik. Okey, dah cukup. Kalau yang bas tu, orang buat sakit. Macam tu lah. Pusing tu. Bas safari tu, dia pergi masuk, dia keluar. Dah cukup time dia, zap, pergi ikut return balik keluar. Selesai lah. Sah lah untuk dia. Tak apa macam tu, Muzadifah pun macam tu juga. Masuk lalu punya. Tak ada ni apa? Tak ada ni apa? Ni cukup time Muzadifah, lalu bas, haa dah, saya macam habis dah. Hukum pun sama. Hukum pun sama, maksudnya hukum tu kita duduk fine sekejap pun dah cukup. Tapi kebiasaan kita duduk panjang macam tu kan. Oh Harry, oh Nek Harry, kena landing. Sama ada landing atau bangunan, tak apa. Ada pijak sekejap, tu pun time pijak bunyi kan Harry. Sakit pun sama. Ada orang sakit atas je. Dia takkan berhenti. Sampai dia duduk atas bas tu kira dia pijak lantai bas, bas punya kereta tayar, tayar kena tangan bolong. Sampai menyembung kan. Dia bukan duduk atas ni. Ya. Memang sekejap tadi untuk orang sakit dia memang tak boleh ramah lah sebab ventilation lah gini wire sambung-sambung masalah lah doktor nak kena berawat lagi orang yang memang koma sana. Jadi itu dia sekejap. Bagi kita yang biasa tak duduk sekejap. Kita duduk orang semalam pun main lah. Maghrib malam tadi dah main. Siang zuhur ni baru nak hukum. Kita dah main awal. Sebab kita takut kan kalau kita datang ya, terlepas ke aku. Tapi selalunya akan ada pergerakan bas paling awal pukul 10 pagi. Pagi 8 lebih bulan. Eh? 8. Ya? 7. Paling awal. Ada yang main 7 dah. Tapi kebanyakannya main 8 bulan. Eh? Mula malam 8 bulan tu. Arafah. Dia pergi standby awal-awal. Bukan kena wukuf. Nak dia hukum dah, dia tak hukum lagi sebab time tak sampai lagi. Dia pergi standby duduk je siap. Sebab bas akan jadi jam semua. Nah, ada juga yang main paling lewat subuh 9 bulan. Itu selalunya VIP lah. Yang tu sebenarnya tak jam lah. Sebab orang juta dah pergi duduk-duduk sana. Dia baru pergi ya, tak jam sangat lah kan, tak jam sangat. Tapi kadang-kadang berlaku juga pancik bas tak sampai masuk. Itu risiko ya. Ya. Tanya soalan ni logistik. Dia sebenarnya tempat ni, dia dah locate kan untuk jemaah Malaysia kat kawasan ni. Ada masalah kan? Apa yang menentukan? Number maktab tuan-tuan. Okay. Dulu dia sebut, angka kena ingat, KT berapa? Satu. Maktab berapa? Maktab ni, kemah di Arafah, maktab apa tadi? 80. Di Arafah, maktab kemah 80. Muzdalifah 80. Mina 80. Tak boleh tukar-tukar, 80 pergi 81 lah, takkan jadi, dia tak boleh masuk. Dia tengok kita punya tag 80, oh no, you not here, no, salam. Dia halau, tak boleh masuk. Kita 80 lah. Jadi Muzdalifah 80, di Arafah 1000 orang 80. Main Muzdalifah pun 1000 juga. Sama dengan nombor bas kan? Sama, nombor bas. Nombor bas je lah, satu bas 40 orang eh. Ya, mungkin satu maksat 80, ada 104. Nombor bas kita berubah. Jadi kena ingat tu, KT berapa, maktab berapa, nombor bas. Tiga benda ni, angka kena ingat. Semua ada di sini lah, di nintek kita ni. Maktab berapa ni. Okey, tuan-tuan. Ni tadi kita sebut, bermula separuh malam ada empat perkara. Tapi, untuk Mabit Muzdalifah ada penamat. Penamat dia terbit fajar, subuh tu. Okay. Aman? Ya. Ya. Ada. Kita boleh buat sekali kalau tuan-tuan di magic lah, magic. Kan? Boleh terbang macam pergi airplane. Zap di sana, zap main sini kalau boleh buat sekali lah. Kan? Benda tu jauh-jauh dah bergerakkan bus jam. Kita payah nak sentak buat. Selalunya pilih yang ni, nak buat yang sana pula, makan masa 2-3 jam pula nak. Bus nak pergi tu. Kan? Jadi sebab tu kita selalunya pilih Muzdalifah dulu sebab dia ada penamat, dia pendek je, berapa jam je. Sebelah dia orang 5 jam je, 6 jam je dia kurang. Jadi kita buat yang tu dulu.
Lepas tu barulah kita nak pergi Mekah ke, nak pergi Mina ke. Dan kebanyakan jemaah haji Malaysia akan pilih Muzdalifah pergi kemah Mina nak mentah. Itu paling popular pilihan. Perjalanan kita yang paling popular. Jaranglah masuk Mekah ni, jarang sangat. Tak banyak. Ramai. Sebab bila kita masuk Mekah, nak lipat pergi Mina pula, ya Allah. Saya ingat Zuhur pun sampai sana. Dua sampai nak terkencing, nak terberak semua dah. Jadi kena prepare tu, mental kita tu. Dia akan berlaku berapa jam, bukan masalah jarak, distance dia dekat. Tapi jalan tutup, cemah semua, cari rebah apa cari cemah, kita tak jumpa kat mana. Itu risiko yang kita akan jumpa. Okay. Yang kaki boleh, tapi rasa-rasa tiga petik kot. Kan? Kasut hilang, kali dengan tapak kaki hilang. Tak tangguh. Dari situ hukum yang boleh pun. Jadi kita nak cari letih masalah dari situ. Dan kita, kami petugas memang kita haramkan. Contoh jalan lagi, nanti topak ustaz, saya sedera kat sini lah. Memang tak pergi cari sana. Tapi tak sesuai bagi kita. Yang pertama, kemah kita jauh dari stesen. Jadi dah turun stesen, nak main kemah tak ada apa-apa. Dan jalan kaki jauh juga. Jauh. Nak ngambek lagi pas semua. Selalunya kereta api digunakan oleh orang Saudi yang tak bawa beg, dia lenggam je. Balik hari kan? Dia jenis hari je, dia pergi lepak kat situ, main sini naik kereta api, naik kereta api. Dia tak nak kemah tu. Jadi tak apalah, kita kita tak naik. Muzdalifah kita nak buat apa? Boleh semua amalan sunat. Antaranya yang paling utama, popular, kita kutip batu di situ. Habis batu ni juga dah? Tidak, dia lembuk. Batu konkrit. Dia tambah. Dia tambah. Mesti haji dia penunggu. Kita sekarang tahun lepas pula, tak payah putih. Dia dah buat beg-beg semua, dia lembuk. Dia ambil satu beg, cukup lah tu. Tak payah kita nak cari-cari dah. Kalau dulu, pesan, bawa torchlight. Bawa beg batu. Nak kena cari tu. Sekarang tak ada, dia ambil satu beg, dah cukup. Aduh, tidur punya dah. Banyak kita lihat. Tahun ni pun rasanya macam tu jugalah. Dia akan lembut beg-beg saja. Kita ambil satu beg batu tu dah. Kalau kurang. Dia banyak. Kita nak guna orang biji. Hanya lebih kurang satu biji je. 70 dah paling maksimum. Tapi lebih-lebih sampai. Alah batu ni kecil je. Batu separuh hujung jari ni. Kalau satu jari, satu pelipat ni, besar ni. Separuh je. Tak sampai kot, kan? Tapi pun biji je. Lebih kurang je lah. Okey, kita cari. Kalau nak cari. Yang tu lah yang penting kita buat bawa ni. Kutip lubang, kita akan menentang 10 lubang. Kali 7. Jadi 70 biji batu penggunaan kita. Tapi kita ambil prepare lebih 80-90 sebab kadang cicir lah apa semua, kadang-kadang kena take bumping pula. Cantik pun pula, besar saya ambil cantik pun pula, ambil lah basuh ni lah, basuh tu keluar hijau hitam pun ada. Take bumping pun banyak kan. Jadi biasanya konkrit tu senang lah, cerah ada lampu pun semua ada. Tapi proses tu prepare je lah. Okay, kecuali maksudnya tak payah pergi mabit kalau ada uzur ni. Apa uzur ni? Pertama takut terancam keselamatan diri. Contoh apa ni, sakit tadilah. Kalau lah doktor kata tak boleh bawa ni, ni masa macam ni tak boleh, terdesak, tinggal dia kat hospital, tak payah. Dia kena dam tak? Kalau uzur je dibenarkan, tak payah dam. Maksud dibenarkan macam mana? Dia sakit, memang tak boleh nak bawa bintang. Dia tak nak, bukan tak nak. Itu tak payah. Yang kena dam kalau dia pilihan sendiri. Contohnya pukul 10 dia pergi buka. Patut kan mabit ke 9. Dia pandai-pandai ke 10 pergi konar sini, pergi Mekah, tak masuk ke Muzdalifah. Naik grab pergi sana. Kan? Grab jin Afrik sana. Tak ada grab kereta pun yang boleh masuk. Dia terbang pergi Mekah. Dah tak boleh masuk Muzdalifah. Nak masuk tak boleh jam apa semua. Dah terlepas waktu subuh. Kau bayar tak? Pasal kau pandai-pandai pergi sana buat apa? Kan? Itu maksud uzur dia sendiri yang cipta uzur tersebut. Menjaga keselamatan, menjaga atau menemani orang sakit, dia apa ni, nurse. Jaga ayah dia kat hospital, doktor kata, nurse kata kena jaga ni, nak tenat je ni. Kita nak pergi mobil tak boleh, nak kena jaga dia. Terlepas tak payah jam.
Mencari pekerja, kami bertugas. Contohnya, oh rumah Jumaat kita terlepas, pas tak jumpa, dia kena pergi rumah, cari bawa main, tak ada masuknya. Dia orang tak kena dam, saya macam mana? Time. Tapi kita wajib juga. Maksudnya, kewajiban kita cari dia orang. Tak kena dam. Berpenyakit, suka bermalam, asma. Memang sana, mahu cakap dia tepuk, dia siap, bergabuk. Kita nafas ni memang nampak abu masuk. Kalau asma tenat yang serius, memang boleh cakap ke doktor, tertekan pula surat. Surat kita pegang. Jadi, inilah apa lesen kita untuk tak pergi mabit. Kalau tidak, ustaz pasal kita. Ni mana boleh, Allah asma serius, kenapa pergi, kenapa pergi. Tak pasal lagi. Nak nakut orang, Allah buka rahsia. Rahsia takut-takut kejemah. Tak boleh, kenapa pergi ni, kenapa pergi. Ni surat ustaz, doktor beritahu dia tak boleh masuk. Okeylah. Duduk. Memang di kemah di Muzdalifah bukan kemah sebenarnya. Dia open air. Tak ada kemah pun, kalau hujan mandi hujan juga. Tak ada kemah. Kalau di Arafah memang ada bumbung. Kemah. Di Muzdalifah Mina, Mina ada bumbung. Muzdalifah tak ada. Dia hanya pagar je. Malam. Kalau malam je, ada sekejap je. Pagar pandai-pandai dah buat tika untuk lapik dulu tidur kali. Waktu tu yang paling sedap tidur. Paling sedap. Walaupun berlantaikan tartan dan pasir, berbumbungkan langit. Sedap dah bila badan kita letih tu. Letih dah. Berapa malam tidur cuma tak cukup, memang letih situ berdebar. Kan? Mengeroh orang ni. Bertengkur, nak kerja naik bas, tak nak usah nak tidur sini je lah. Nanti lah esok lah. Wah, kita kerja, make spray, spray muka, tidur naik bas tu. Kan? Okey, terpaksa tinggalkan. Ya. Yeah. Okey, Mas. Masih dalam ihram. Tak boleh. Dalam ihram haram lah. Terpaksa lah itu habuk tu. Yang terpaksa. Orang lelaki boleh pakai. Okey. Jadi, selesai kita. Selain kita hari ini. Ada lagi soalan? Berkaitan dengan Habib? Ya. Yeah. Tak tanya. Gambaran? Tandas. Tandas memanglah tandas piramidi lah. Dah Alik, dalam tengok ada slow lah. Itu gambaran biasa. Jadi, kena prepare lah awal, terutama di Arafah. Muzdalifah tak sesat, tak susah sangat sebab kita dulu sekejap. Banyak orang dah selesai buang-buang di Arafah tu. Nah, Muzdalifah dia direct tidur je. Jadi kita guna tanda tu agak senang. Muzdalifah. Di Arafah memang mencabar. Tambah teruk di Mina. Di Mina tu lah mencabar sangat bab tandas ni. Khususnya perempuan, dia rajin lah. Rajin nak basuh baju. Masuk je, basuh, cuang. Ya Allah, orang beli tu, queue kat seluruh orang. Tolong lah. Jangan kira basuh. Bawa pakaian cukup yang tak akan basuh. Kan? Yeah. Jadi apa tu masalah di Mina. Kalau di Muzdalifah saya rasa tak sukar sangatlah sebab kita duduk sekejap. Ya. Jadi bolehlah tunggu 2-3 orang dan masuk tandas. Memang tandas dia kalau dengan kapasiti 1,000 kita kira sikit lah. Adalah 20,000 tandas tapi yang datang 4,000 orang. Satu kemah kita kata KT 80 jadi ada 20 tandas. Dapat 4,000 orang. Tengok batu. Kalau cerit belik je tu. Ya Allah, ya Tuhan. Nabi dah cerit belik, ya Allah. Itu je lah. Itu nak tanah, nak dibuat ke mana. Kalau kita kampung ni, masa jelah hutan. Kalau kita selupakan itu. Jangan, itu semua orang lalu lalang. Bukan ada tempat sini. Betul, salah tempat kotor. Jadi, orang lalu lalang semua. Tak ada tempat sini lalu. Terbuka, open, jauh dengan pun nampak. Di situ lah orang semayang, berzikir, nak tidur baring semuanya. Jadi terlibat dengan semayang fardu di Muzdalifah hanya mungkin kita semayang Maghrib dan Isyak. Maghrib dan Isyak, jamak tak boleh jadi jamak takhir, boleh jadi jamak. Tengok waktu lah kita sampai. Jadi kita, waktu semayang tu, available, tengok keadaan kita sampai.
boleh takdim, boleh takhir. Dan di Muzdalifah tak ada lah amalan khusus. Nak kena baca ni tak ada khusus tu pula. Nak baling saja boleh, nak baca istighfar boleh, nak doa-doa sembahyang sunat, taubat semuanya boleh. Tapi selalunya apa yang kita buat, kita hanya selesaikan sembahyang fardu. Sembahyang sunat sekadar qabliyah ba'diyah dah cukup. Kita tak nak bagi jemaah banyak ambil masa tu sebab tenaga nak guna lagi, nak berjalan ke kemah Mina lagi ni. Kemah Mina tak dibuat, tak dibuat, bas sampai pukul berapa nak simpan tenaga, so tidur. Memang rehat, kita rehat di situ. Tidurnya tu lah, nafas kita habuk masuk pasang. Jadi kerja haji ni kerja yang tough, kerja yang perlu apa ni mental kita dan fizikal yang kuat. Sebab tu kalau lemah dengan cuaca lemah ni, susah jugalah pergerakan dia di sana. Asma tak boleh, saya habuk-habuk. Ini masalah lah. Ataupun kecil manis, apa semua jadi susah. Benda yang menyebabkan kaki pergerakan, betul nafas, asma dan sebagainya, yang tu menyukarkan si kerja haji dia. Payah sikit. Okey, tak ada salah. Tak ada. Kita baju semua kita hanya apa yang kita bawa. Tak ada jualan. Batu. Oh, saya salah hanya baju. Batu. Ya. Yeah. Okey. Katalah di Muzdalifah kita ambil tak cukup. Nak melontar pun. Boleh kutip di Mina je pun. Di Mina masih ada lah. Boleh lah korek. Baik ada juga batu. Jalan tak pun boleh ambil batu kecil tu. Dan ada pun tak sedekah tu lah. Hidup sedekah batu. Tak sedekah batu. Boleh. Sebab tu kita galakkan ambil lebih sampai 100 biji pun tak faham. Atau kalau dia letak satu karung tu dia tak kira pun. Orang yang masuk dalam karung tu dia tak kira tu memang dah boleh 3 orang melentar tu. Dia main sub, apa ni, sub tu kan. Wah, oh masuk. Banyak batu tu. Boleh. Sebab kalau nak kira sebab tu kan? Boleh, banyak masa. Boleh, kira. Ya, ya. Kena dalam perempuan, tak boleh tutup muka. Sebab dia dalam ihram, dia Arafah, dia dia tutup muka dia. Nadam, tapi mikirlah dia sengaja atau tidak. Kan, mungkin dia masa tidur sedar tu tak tutup. Tiba-tiba dia tak tahu mimpi macam mana, dia ambil tutup. Tiga ambil tutup. Allah pun tak tegur dia. Jadi bangun, alamak tutup muka. Dia tak sedar, itu dimaafkanlah. Kan, tapi kalau dia sengaja tutup, tak bolehlah. Walaupun tutup bukan tidur, ini tutup-tutup jalan ni. Habuk, boom, mai kita tutup ambil kain telekong ni. Tutup, tak boleh. Nak tutup tangan kosong boleh. Itu je. Ha? Dengan tangan kosong tak ada kain. Kalau ada kain tutup, berarti tutup muka dengan kain. Kena dam. Ha? Tak boleh. Tangan kosong lah, tak ada kain di sini. Itu boleh lah. Begitu orang lelaki kalau tutup macam tu tak apa dengan tampak tangan kosong. Begitu. Kalau ada tisu kat tangan kita buat yang tu dah tutup kepala binatang. Ya. Okey. Okey, kita hari ni ringkas kat tu je lah. Apa yang disebut di sini lagi. Niat ihram perlu dilakukan pada masa dan tempat tentu. 13 larangan kita kena faham sungguh hari ni. 13 keluar apa yang dilarang. Dan dam-dam kita akan sebut nantilah. Ya. Dam kemudian. Bermalam di Muzdalifah bermula separuh malam 10 Zulhijjah. Walaupun sekejap, penamat dia adalah azan subuh 10 bulan tu. Okey, Ustaz, itulah Muzdalifah kita hari ini. Kewajiban wajib haji kita sampai di Muzdalifah sahaja. Kita dah lalui 3 perkara wajib. Niat mesti di Miqat. Yang kedua, larangan-larangan yang tak boleh buat. 13 benda tadi. Dan yang ketiga tentang Muzdalifah. Kita ada lagi 3 perkara wajib. 3 perkara wajib haji ni. Kita sambung besok kan. Kalau ada soalan sama cantiknya. Esok mai tanya. Saya lebih suka berdelak-delak tanya supaya nak buka pemahaman yang sebenar. Untuk tuan-tuan. Terima kasih yang tanya. Terima kasih yang kongsi yang pun dan sebagainya. InsyaAllah kita akan sambung besok. Wallahu ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. واختم لنا بالحسنى وأنت راض عنا في خير ولطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إن تقبل يا كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته